Production of Home-Based Teaching and Learning Approach, as known as PDPR, requires teachers to be more creative in imparting knowledge in terms of pedagogy, delivering online class, and teaching its usage. This is important because one of the biggest challenges in online learning is to keep student motivation in learning, especially for children. The main objective of this innovation is to provide children with a learning materials entitled Hutan to increase their learning motivation to read interactively based on game-based learning approach. In addition, the 2.5-dimensional 2D games will introduce the beauty of Malay pantun through game storyline in order to promote Malay heritage to our alpha generation. Adik-adik perlu membantu Awang untuk mencari maklumat yang seterusnya. Sekarang, Awang bertemu dengan Sang Ayam pula. Jom kita dapatkan maklumat daripada Sang Ayam pula. Mas, ku pinjam harian. Kecicir di hutan, di kolam biru. Kini ku cemas, jarumnya hilang. Tolong carikan, bantulah aku. Tolonglah aku, atau gelap akan memakanku. Adik-adik perlu bantu Awang untuk mencari jarum pula. Ha, di sebalik batu tu ada jarum yang dicari. Setelah Awang mendapat jarum tersebut, jarum akan disimpan di dalam kotak sebelah kanan skrin. Kemudian, Awang akan memberikan jarum tersebut kepada Ayam. Ini menunjukkan cabaran pertama telah berjaya diselesaikan dan adik-adik telah berjaya mengumpulkan satu lencana berbentuk kepala ayam pada bahagian atas skrin permainan. Ia sangat menarik sebab pelajar boleh meneroka dan menyelesaikan masalah melalui game yang dihasilkan inilah. Jadi saya rasa game ini boleh dipromosikan selain kita nak mempromosikan warisan kita iaitu pantun. Game tersebut telah memberi peluang kepada pelajar dalam kemahiran menyelesaikan masalah, kemahiran dalam membina pantun dan sebagainya yang terkandung dalam game. Simple, it's very well executed. I like the mechanic in that game. Dia punya sistem inventory very simple and it's very simple to understand for kids. Jadi saya rasa untuk prototype dia adalah satu game yang baguslah